Allah Ta'ala mengizinkan lagi untuk kita meneruskan kehidupan. Mudah-mudahan pagi ini dengan keberkatan sembahyang berjamaah subuh dan kuliah subuh, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala terus-terusan memberikan taufik, hidayah dan inayahnya dalam perjalanan hidup kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memperkuatkan iman dan ketakwaan kita, dibekalkan amal-amal saleh dalam perjalanan hidup kita. Mudah-mudahan saki baki umur yang Allah Ta'ala pinjamkan dapat kita gunakan untuk menambahkan lagi amal-amal ibadah. Mudah-mudahan rezeki yang Allah Ta'ala lempah ruahkan kepada kita, mudah-mudahan rezeki itu menjadi keberkatan untuk bekalan sepanjang perjalanan hidup kita. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosa kita yang telah lalu maupun akan datang. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, pada pagi ini kita sama-sama meninjau kembali yang saya rasa ada benda yang tertinggal pada masa yang lalu. Tuan-tuan, mari kita sama-sama menghubungkan diri kita dengan Allah. Sebagaimana firman Allah, ya ayyuhallazina amanu taqullah wabtagu ilaihi wasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Wahai orang-orang yang beriman, orang-orang yang takwa, orang-orang yang patuh dengan perintah Allah dan Rasulnya, yang sentiasa hidupnya mencari jalan bagaimana hubungan kita dengan Allah jangan sampai putus. Sungguh-sungguhlah tu, wajahidu, kena sungguh-sungguh. La'allakum tuflihun, mudah-mudahan kamu beroleh kemenangan, kejayaan, kebahagiaan dunia dan akhirat. Artinya apa? Banyak perkara-perkara yang boleh menghubungkan diri kita dengan Allah. Selain daripada sembahyang, itu sudah menjadi kewajiban sebagai orang yang mengaku Islam, sebagai kewajiban orang Islam. Itu lantaran kita melaksanakan perintah kita dengan Allah. Sembahyang juga artinya kita berbicara juga dengan Allah. Sembahyang juga merupakan salah satu tanda-tandanya orang-orang yang betul-betul sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, yang taat, sungguh-sungguh taat, melaksanakan perintah Allah. Maka sebab itu tuan-tuan, saya nak memilih selain daripada ibadah yang wajib, ataupun istilahnya dalam hukum syara, ada yang wajib, ada yang sunat, ada yang fardu ain, ada fardu kifayah. Saya nak mengambil sedikit supaya hubungan kita dengan Allah berterusan, yaitu bab zikir. Bab zikir. Waskuruni askurkum waskuruli wala takfur. Gini, nak bayangkan perjalanan hidup kita, selain kita beribadah, ada 3 perkara yang harus kita pegang, harus kita amalkan. Sebab kunci surga terletak pada iman dan takwa dan amal-amal soleh. Pertama, maka berzikirlah kamu, sebutlah dan ingatlah olehmu. Artinya peringatan-peringatan, yaitu Allah Ta'ala tegaskan, sebut namaku, artinya suruh kita berzikir. Yaskuru waskuruli, yaitu bersyukur di atas nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala lempah ruahkan. Ingat Allah, suruh berzikir, wala takfurun, janganlah kamu kufuri nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala bagi.
Maka sebab itu 3 tonggak ini, yang pertama ingat Allah. Cara mengingati Allah banyak sungguh. Okey, maka sebab itu dalam banyak sungguh ini di apa namanya disabitkan dengan zikir. Okey, banyak zikir. Maka sebab itu tanda-tanda orang yang mengingati Allah, tanda-tanda kita mencintai Allah, kita puji Allah. Sebab itu kalimah zikir tu yang terbaik diamalkan selepas solat. Itu satu. Yang keduanya sebelum solat. Yang ketiganya berada di tempat-tempat yang elok. Contoh, berada kita di bumi Madinah, berada di bumi Mekah yang mungkin agak sukar sedikit di bumi Masjidil Aqsa. Dan tempat-tempat yang paling indah ya tentunya yang pertama di sekeliling Baitullah. Selagi kita nampak Baitullah, bukan sekadar berdoa tapi kita berzikir. Kalau kat Madinah, kat Masjid Madinah tu sudah tempatnya yang terbaik, di samping kalau boleh ya di Raudhah. Dan yang ketiga, di mana masjid-masjid yang ada serata dunia. Artinya di dalam masjid itu juga mudah-mudahan Allah Ta'ala anugerahkan rahmat dan nikmatnya. Baik. Sebab itulah tuan-tuan, saya tak begitu menggalakkan apabila nak sembahyang Jumaat ada tazkirah. Saya terus terang, bagilah peluang kepada mereka-mereka nak berzikir. Bila ada kuliah, dia berzikir, dua-dua tak dapat. Maka sebab itu saya kalau dijemput untuk tazkirah sebelum sembahyang Jumaat, saya minta ampun, maaf. Kenapa? Saya dengar pesanan tuan-tuan guru saya, kiai-kiai saya. Paling dekat orang yang dengan Allah selepas sembahyang. Mudah-mudahan radbul lisani bizikrillah. Mudah-mudahan lidah kamu itu sentiasa menyebut nama Allah. Itulah peluang tuan-tuan. Nak selawat ke, nak baca surah Ikhlas ke apa, tersila. Tapi kalau ibak kata sudah ada penceramah, kadang-kadang penceramahnya pun marah juga. Kerana kita tak ambil indah, kerana kita zikir. Orang yang alim, pilihlah antara dua. Tapi bagi saya, bagilah peluang pagi sebelum sembahyang Jumaat tu dia berzikir. Mudah-mudahan apabila kita ramai-ramai berzikir kat masjid, mudah-mudahan masjid tu menjadi ketenangan. Orang yang tak mau zikir ini tuan-tuan, sebab itu kadang-kadang kita nengok dalam perjalanan hidup kita ini, kalau tak orang lain pun mungkin diri kita. Waman a'rada an zikri wa inna lahu ma'isyatan donka. Barang siapa yang memalingkan dirinya, dah tak nak nyambungkan hubungan kita dengan Allah. Artinya zikir pun dah tak nak, mengingati Allah Ta'ala, tinggal sembahyang lagi teruk. Ma'isyatan donka, aku beri tempat kamu hidup yang sempit. Apa makna sempit ni tuan-tuan? Hidup sempit. Ma'isyatan donka itu saya nak sebut sempit tu lagi teruk daripada sempit itulah istilahnya. Segala-galanya, daripada hatinya, daripada rezekinya, daripada alamnya hidup dia. Masya Allah, ma'isyatan donka ni maksudnya dah lah elok-elok jadi tak elok. Benda-benda macam ini berlaku kepada orang, setiap individu. Dengan sebab itulah supaya kita jangan putus hubungan kita dengan Allah. Baik. Disebut mengenai masalah ma'isyatan donka tu sempit, bukan rezeki, silap-silap nafas pun jadi sempit. Maka sebab itu kita jalan yang paling mudah, kita mencari zikir ataupun berzikir kepada Allah.
Masalul lazina yazkuru rabbahu wal lazina la yazkuruhu masalul hayyi wal mayyit. Gini je lah ya. Kita selalu cerita bab orang mati dan orang hidup. Rupanya dalam hadis ini masalul lazina yazkuru rabbahu wal lazi la yazkuruhu masalul hayyi wal mayyit. Perumpamaan orang-orang yang berzikir mengingati Allah dan orang-orang yang tidak berzikir mengingati Allah sama dengan orang yang hidup dan orang yang mati. Maksudnya beginilah, yang paling mudah bezanya orang yang berzikir dan tak zikir, orang yang hidup dengan yang mati. Yang hidup berzikir, yang mati dah tentu tak berzikir. Jadi kalau nak mematikan diri tak payah zikir. Kalau nak menghidupkan diri, istilahnya hidup tu sentiasa berhubung dengan Allah, maka perbanyakkanlah zikir. Masya Allah ya. Saya begini tuan-tuan, oleh kerana kita selalu kuliah kita ni ramai yang 60 tahun ke atas. Kadang-kadang kudrat kita ni dah tak mampu nak rajin rokok, rajin sujud, rajin sembahyang, dah mula dah berkurangan. Apatah lagi disawannya dengan penyakit. Maka tidak ada talian hayat tuan-tuan antara kita dengan Allah melainkan zikir. Banyak zikir. Tapi cara mana dia nak menggunakan masanya, tenaganya yang makin lemah, maka hubungkanlah diri kita dengan Allah. Jangan sampai kita mati, jangan sampai kita putus hubungan dengan Allah. Mungkin kita masih sehat lagi, alhamdulillah, kita boleh rokok, boleh sujud. Dan kadang-kadang Allah Ta'ala bagi ujian kita sakit, dah tak boleh berdiri dah. Telentang saja. Mudah-mudahan Allah Ta'ala anugerahkan kita ingatan ilmu yang kita perolehi, kita bawa bekal sampailah akhir nyawa. Mudah-mudahan kita ingat dengan Allah. Saya yakin tuan-tuan, sebab saya kadang-kadang perhati orang-orang yang alim, orang-orang yang berilmu. Dan saya yakin kita pun selalu berdoa, Allahumma ihtim lana bi husnil khatimah, di akhir-akhir umur kita mudah-mudahan berbekalkan dengan kalimah-kalimah zikir. Waktu itulah apabila kita ingat dengan Allah, Allah ingat tak kita. Cuma lantaran bagaimana Allah Ta'ala nak mengingatkan kita, diantaranya lah hamba-hamba Allah mengiringi dia sebelum meninggal. Dia bacakan talqin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tuan-tuan, apalah yang kita nak harapkan di saat akhir? Man qala akhiruhu la ilaha illallah, barang siapa yang terakhir mengucapkan kalimah la ilaha illallah selepas kita sebelum nyawa kita ditarik, wadkhul fil jannah, itulah ahli surga. Jauh tu, entah bila waktunya, itu bukan ketentuan kita, tapi Allah Ta'ala yang menentukan. Cuma kita mengharap dan mudah-mudahan radul lisan min zikrillah, lidah kita tak putus hubungan dengan Allah saat-saat terakhir. Mesti ada latihan supaya kita sentiasa ada zikir, ada kalimah-kalimah nak menghadapkan diri kita dengan Allah. Saya terbayang dalam hadis Nabi yang lain, yang maksudnya apabila saat-saat kita ingat dengan Allah, Allah ingat kat kita. Yang pertama talian yang kita harapkan bila syakaratul maut. Waktu itulah Pak Imam selalu pun baca doa kan, Allahumma hawin alaina fi syakaratul maut. Dalam syakaratul maut, kalau kita biasa ingat dengan Allah, Allah Ta'ala kirim para malaikat, entah siapa yang Allah Ta'ala perintahkan, malaikat ataupun manusia yang Allah kawannya ke keluarganya, diingatkan saat akhir, dia ditalkinkan la ilaha illallah. Masya Allah, itulah pintu surga sudah terbuka kepada mereka.
Maka sebab itu kita sama-sama ada amalan-amalan yang seharusnya kita lakukan. Okey, insyaallah itu akan datang. Nabi berpesan dalam hadisnya, ana ma'a abdi ma zakarani wa taharraka kadabi syafa'atahu. Sesungguhnya Allah berserta hambaku selagi ia mengingatku dan bibirnya bergerak keranaku. Ini yang diistilahnya dalaman kita, hati kita dijelmakan dengan kalimah-kalimah zikir. Kalimah-kalimah mengingatkan kita dengan Allah. Syafatahu, mudah-mudahan lidah kita ini sentiasa mengingati Allah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, bila kita sebut zikir, bagaimana istilah zikir itu? Baik, anna raf'an sauti bi zikrihina yang sarifun nasu minal maktubati kana ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa mengangkat suara dengan mengucapkan zikir ketika orang-orang selesai daripada solat fardunya, merupakan kebiasaan di zaman Rasulullah. Jadi tuan-tuan, lepas sembahyang ada zikir. Okey? Dah, janganlah merungut. Lebih-lebih lagi budak-budak yang 60 tahun ke atas. Gunakan lidah, gunakan yang istilahnya bibir kita, lidah kita. Kan besok al-yauma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Macam tadilah. Ya, kita sama-sama zikir subhanallah, subhanallah. Sekadarnya, jangan kuat, jangan terlampau perlahan. Nak gerakkan lidah kita, nak gerakkan bibir kita, mulut kita, besok akan menjadi saksi kepada Allah. Sebab itu tuan-tuan, saya pernah menghadapi orang yang dalam keadaan nazak, tuan-tuan. Okey? Lidahnya sentiasa terkomat kami. Sampai saya telinga saya, dia dengar sampai ke dia apa yang diucapkan. Okey? Rupanya ucapannya istighfar. Istighfar. Kan ada istighfar sampai yugor-gor baru tak diterima. Dia belum sampai yugor-gor, masih kalimahnya masih kita kedengaran perlahan-perlahan. Masya Allah. Saya yakin latihannya mesti bertubi-tubi untuk nak menghasilkan kalimah yang terbaik waktu meninggal. Janganlah itu terlampau kuat sangat. Kadang-kadang saya bila tengok orang zikir terlampau over kata orang tu pun saya pelik juga. Apatah lagi kalimah tu sampai hilang akal, itu tak boleh lah. Kita zikir masih ingati Allah. Dia zikir la ilaha illallah sampai tak ingat. Kena hentak kepalanya pun dia tak ingat. Itu bukan zikir tu. Okey. Menurun, bagi saya menurun itu. Okey. Jangan begitu. Kita ingat dengan Allah, gerakkan bibir kita. Kalau Pak Imam dah tentunya ada mikrofon, tak payahlah menjerit. Yang kita pula jangan pula kita senyap. Kita ikut gerakkan lidah kita, kerana lidah itu akan menjadi saksi apabila kita menyebut nama Allah. Baik, dalam firman Allah Taala, wa man a'rada an zikri yang saya sebut tadi, ma'isyatan daungka, kerana kesempitan dalam hidup kita. Maka sebab itu elakkan kita daripada kita tak menyebut nama Allah. Banyak caranya. Saya terbaca dalam hadis Nabi, maka ada kaumun yazkurunallaha ila hafathumul malaikatu wa khashiyatuhumul rahmatu wa nunazzilat alaihimus sakinatu wa zakarahumullahu fiman indahu. Maksudnya, barang siapa yang menyebut nama Allah ataupun dia berzikir beramai-ramai, di satu
tempat ataupun kita duduk berzikir menyebut nama Allah, melainkan dinaungi mereka oleh malaikat. Okey, tengok Allah Taala arahkan malaikat orang tengah berzikir la ilaha illallah, dinaungi oleh malaikat dan diselubungi mereka dengan rahmat Allah dan diturunkan ketenangan juga. Allah menyebut-nyebut mereka itu di hadapan orang-orang yang di sisinya. Maksudnya begini. Bila kita ramai-ramai berzikir, Allah Ta'ala naungi malaikat. Malaikat tu buat apa? Malaikat tu mendoakan apa yang kita zikirkan. Sebab tu saya kadang-kadang bertanya-tanya, apa masalah yang berat sangat apabila dah salam dia cabut, dia lari, tuan-tuan. Bermakna bagi saya lari mengingati Allah. Meh kita yang istilahnya kaki ibadah disusun dalam perjalanan hidup kita. Khususnya kanak-kanak 60 tahun. Ruangkanlah masa. Lepas solat jangan sampai tak zikir dengan Allah. Terlampau khusyuk sangat. Ada yang zikir balik tu zikir. Kalau sampaikan ibarat kata tak ingat kanan kiri, dilanggonya kereta pun ada. Maka sebab itu bila kita berada ramai-ramai, Allah Ta'ala naungi malaikat dan apa yang kita zikirkan Allah Ta'ala aminkan. Malaikat mengaminkan. Contohlah tuan-tuan yang paling mudah kan. Segala induk kepada doa adalah alhamdulillah. Kita pun zikir alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Malaikat tu mengaminkan apa yang kita baca. Alhamdulillah maksudnya segala puji bagi Allah. Cuba baru contoh. Baik. Yang keduanya diselubungi rahmat. Sebab itu tuan-tuan, kalau hidup nak tenang, kata nak bahagia, rezekinya pun luas, napasnya pun taklah sesak bahasanya. Tak ada kerumitan dalam hidup tu. Alhamdulillah selesa bahasa kita ni selesa. Maka di tempat-tempat zikir inilah yang menjadikan ketenangan dan kebahagiaan. Percayalah tuan-tuan. Sebab itu saya kata ini latihan. Latihan nak jadi baik ni. Di antaranya berada dalam majlis ilmu. Yang kedua, sembahyang berjamaah. Sembahyang berjamaah daripada rumah. Dah niatnya kita nak sembahyang berjamaah. Dalam sembahyang berjamaah, lepas sembahyang jemaah ada zikir. Sekali tak tenang, 2 kali tak tenang, insya-Allah. Kalau 40 kali tak tenang juga, kena belajar balik. Bermakna ada benda-benda yang tak kena. Tapi kalau takdirkan sudah sampai nikmat yang Tuhan bagi, yang disebut kat sana rahmat, insya-Allah tuan-tuan. Pertama tanda-tanda rahmat, hati kita rasa senang. Kalau kita nak pergi masjid, berada dalam masjid pun tenang. Kenapa? Suasananya diiringi dengan zikir bersama-sama selepas solat. Kita sebenarnya Pak Imam bawa contoh la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir. Kita pun ikut. Sebenarnya Pak Imam tengah rawat kita dan kita sama-sama merawat. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Maksudnya dia doakan kita doakan dia. Jadi berzikir pun begitu juga. Supaya kita beroleh ketenangan, majlis tu menjadi rahmat. Allah Ta'ala turunkan malaikat. Mudah-mudahan dalam kita berzikir adanya pasti doa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kita sembahyang istilah pengabdian diri dengan Allah, maka lepas sembahyang kita pun berdoa. Maka sebab itulah zikir merupakan salah satu untuk mencari ketenangan dalam penghidupan kita.
InsyaAllah apabila zikir tu mantap sampai ke hati kita, qalbin, Allah Ta'ala bagi kita mantap dalam hati kita, akan rasa aman. Kita berada dalam masjid aman. Kita nak pergi masjid terasa rindu kalau tinggalkan masjid. Itu antara rahmat. Sebab tu kadang-kadang dia ejek je orang ni rajin sembahyang, dia tak rajin sembahyang, dia belum kena rahmat Allah. Rahmat Allah ni amat luas. Tapi dia rasa beginilah yang paling mudah nak kita tamsilkan, mudahlah. Okey, susah sangat nak berjamaah. Okey, dia pun paksa diri. Okey. Paksa diri. Macam mana paksa diri? Tapi satu hari itu ada satu nikmat apabila dia ni tak datang, ya Allah, rindunya masjid, rindunya suasana zikir, rindunya suasana membaca Al-Quran. Akan rindu, tuan-tuan. Percayalah, bermakna tak akan tinggal kecuali benda yang kata orang tu terlampau mustahak, itu tak apalah. Ini tak ada. Dia akan pastikan masa. Lepas sembahyang saya menzikir paling kurangnya mungkin 5 minit atau 10 minit. Okey. Saya sebenarnya tuan-tuan ada hasrat untuk kita sama-sama beramal. Kalau mampu kita laksanakan. Okey. Kerana zikir, salah satu daripada zikir adalah membaca Al-Quran. Saya ucapkan tahniah tuan-tuan. Selepas Isyak kita baca surah Mulk. Betul? Okey. Kan ada doanya. Okey. Allahumma tim biul Qur'anil azim waj'alhu hudan wa rahmatan. Itu doa. Cuma saya nak bercadang lah. Okay? Mudah-mudahan cadangan saya diterima. Kalau tuan-tuan guru ada mencadangkan, okay, membaca surah Al-Mulk selepas Isyak, sebenarnya sebelum tidur tu. Tapi tak apalah, kita pun sama Isyak pun bacalah, no problem. Saya pun setuju, tak ada masalah baca Al-Quran. Kalau boleh. Contoh, subuh ya, tak ada pengajian. Pak Imam ada kat depan. Kita nak melaksanakan watawallani fi man tawallait. Nak cari macam mana Allah Ta'ala, ya Allah pimpinlah kami sebagaimana Allah Ta'ala pimpin orang yang diberi kepimpinan. Maksudnya kalau kita nak dipimpin Allah, okay, macam mana kita menjadi manusia yang mudah dipimpin dan kita juga menjadi pemimpin. Ada taupan antara imam dan makmum. Okey, selepas zikir buka Al-Quran. Saya dah terjemahkan kat masjid saya. Okey, mula-mula lihat sikitlah. Okey. Baik, Pak Imam baca Quran. Contoh, auzubillahi minasyaitonirrajim. Para jamaah pun sama, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Imam pimpin jamaah. Imam bawa jamaah membaca Al-Quran. Setiap satu ayat diterjemahkan bahasa kita jelah mudah. Surah pimpinan Ar-Rahman pun boleh. Okey. Baca ayat, lepas baca ayat, satu ayat terjemahkan. Sebagai contoh, waman a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan donka. Tuan-tuan ikut, ama imam ikut. Lepas itu diterjemahkan. Barang siapa yang berpaling daripada pengeringatanku, dia tak nak ingat kepadaku, jauh mengingatanku melalui Al-Quran atau syariatnya, maka untuknya penghidupan yang sempit, penghidupan yang derita, penghidupan yang dihina. Nanti sambung lagi. Sebab itu tuan-tuan, kalau tuan-tuan perhati, tiap-tiap lembar mesti habisnya, tiap-tiap lembar istilahnya mesti habis, yang sebelah kiri yang akhir sekali tetap habis. Okey. Maka sebab itu bila mula satu hari itu satu lembar, ibarat kata mula dari atas sampai ke bawah. Okey, tak kiralah berapa ayat, tapi sampai ke bawah tu mesti berhenti.
Apabila satu ayat kita terjemahkan, satu ayat terjemahkan, sebenarnya tak lama mana tuan-tuan. Lebih kurang 10 minit. Okey, agak-agaklah mampu tak kita? Okey, agak-agaklah tuan-tuan, mampu atau tidak. Kita sama-sama terjemahkan. Terjemahkan bahawa tawalani fiman tawalait, imam pimpin kita baca Al-Quran. Dengan adanya imam membaca Al-Quran, kita pun baca Al-Quran. Bukan saja membacanya kita ngikut, kita tahu terjemahannya. Terjemahan pun cukuplah, tafsir lagi hebat. Janganlah tafsir panjang sangat, terjemahkan. Bila mula dari atas tiap lembar tu dan diakhiri sampai akhir, dia tetap mesti akhir. Mestinya tiap yang terakhir tu kita habislah sadaqallahu azim dan diiringi dengan zikir. Saya nak bayangkan tuan-tuan. Okey, dari kita belum tidur surah Al-Mulk. Manakala bangun tidur lepas sembahyang subuh baca ayat Al-Quran. Insya-Allah 5 fi sudur wa huda wa rahmatal lil mu'minin. Inilah ubat pada jiwa-jiwa yang gersang, jiwa-jiwa yang berpenyakit. Bahasa orang muda sekarang apa? Jiwa kacau dah kata. Sebenarnya kita tak nak bila usia kita meningkat umur 60 tahun jangan sampai jiwa kacau. Ya, tuan-tuan imam, kita sama-sama. Okey, yang kita jadi makmum kalau imam pimpin jangan banyak kerenah. Sebab itu kadang-kadang saya akui tuan-tuan, kadang-kadang keuzuran orang tua-tua ni memang banyak, tapi itulah istiqomah. Percayalah tuan-tuan. Percayalah. Apabila satu hari kita dapat satu muka, 2 muka, satu hari nanti akan teringat kita bahawa kita sudah laksanakan membaca Al-Quran. Mudah-mudahan jiwa kita, roh kita dibekalkan ayat-ayat Al-Quran, wasyifa'u lima fi sudur, menjadi penawar kepada penyakit. Kita sama. Melepasi nak 40 kali lah 40 hari, insya-Allah tuan-tuan. Okey, kita akan menjadi manusia yang redha ketentuan Allah. Percayalah, radhiyallahu anhum wa radu'an. Okey, lidahnya bukan saja ingat dengan Allah, bukan saja kita membaca Al-Quran untuk menawar hati, tetapi insya-Allah kalau dipanggil Allah dengan penuh redha. Kalau berlaku sesuatu yang tidak baik dengan kita, pagi-pagi kita dah baca minta jangan ditakdirkan benda yang baik. Mudah-mudahan kita beroleh dalam kehidupan yang tenang, bahagia, dan kita sentiasa dalam kelompok-kelompok diperingati Allah, mencari redanya Allah, menerusi amalan-amalan membaca Al-Quran pagi. Boleh tak agak tuan-tuan? Okey, yang pertama imam-imam lah. Okey, yang keduanya kita makmum. Jangan rasa gusar. Memang tuan-tuan, okey, samalah juga orang yang nak melaksanakan sembahyang tahajud. Mula-mula susah, percayalah. Tapi bila sampai umnya lah bahasa gila minum teh, umnya lah tu. Insya-Allah tuan-tuan, dah tak payah diperintah, tak payah reda. Wa ma umiru illa liya'budullah mulisina huddin. Dia akan cara tak langsung menjadi ikhlas, menjadi amalan. Okey, itu saja yang saya nak. Sebenarnya apa yang saya tidak lain daripada zikir untuk bekalan kita, saya nak wujudkan kalau boleh. Ya, sama-sama. Mudah-mudahan saya ada kesempatan bila ada subuh saya nak sama-sama Pak Imam baca Quran, saya pun baca Al-Quran. Cuma dipimpin. Dipimpin inilah yang bahagianya seorang dipimpin oleh imam membaca Al-Quran. Dalam bab ilmu taklim, artinya kita dididik, dipimpin oleh imam. Bahagia kita. Wa tawallani fi man tawallait. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah ajmain. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah majlis ilmu pada pagi ini ya Allah, majlis yang Kau berkati, majlis yang Kau rahmati, majlis yang Kau redai. Pimpinlah kami ya Allah, bimbinglah kami ya Allah.
Tunjukkanlah kami ya Allah ke jalan yang Kau redai sepanjang hayat kami ya Allah. Bekalkanlah kami iman dan takwa. Hiasilah kami dengan budi pekerti yang baik serta amal-amal yang soleh. Ya Allah, ya Tuhan kami beramai-ramai menadatangan memohon padamu ya Allah. Sejahterakanlah tubuh badan kami, anak pinak kami, ahli keluarga kami, para jamaah yang bersama-sama dengan kami ya Allah. Lindungilah kami daripada sebarang kaiban dan kelemahan, sebarang kecacatan dan kecelakaan, sebarang musibah penyakit yang tidak diingini, sama ada yang lahir maupun yang batin. Ya Allah, anugerahkanlah kepada kami ya Allah kesehatan, kesejahteraan, keamanan, ketentraman, ketenangan dan kebahagiaan di mana-mana kami berada ya Allah. Murahkanlah rezeki kami ya Allah. Berkatilah umur kami ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Da'wahum subhanahu wa tahiyatum ya salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi usrin illal ladzina amanu wa amilus solihah wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bisabr wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.